Azmi, Azmi, Azmi. Ya, ya, Karina. Belah sini, Azmi, belah sini. Karina, belah sini, ya. Nabil, Nabil tak penting sekarang. Azmi yang penting. Wow! Azmi, yeah. Ke mana perginya Azmi sebelum ni Karina datang meletup? Azmi pergi mana? Azmi tolong ni punchline. Kalau tak jadi, muka biru. Saya tak jauh pun. Saya ada dekat tempat yang wangi, yang bahagia saya kat situ. Wangi dan bahagia? Haa, dia dekat hati Karina. Wow! Kali ni Kak Lina nak balas dendam, Kak Lina nak nyanyi duet secara konsert dengan Azmi. Berani? Berani lah, berani. Tak akan lah tak berani. Okay, 3, 4. Okay, okay, okay. Aduh.